lupa. Bapak tak faham dia tulis dia, tulisan dia macam ulat-ulat. Bapak tahu lah, bapak tak nak cakap. Nak pergi juga? Bayarlah. Nak pergi juga? Apa customnya? Ayo macam. Ayo jalan tak sampai. Naik naik. Ayo macam macam turun hati-hati. Okey. Okey kakak. Terus sini. Terus sini. Okey, okey kakak. Sini kita jump. Okey. Oi. Bujak apa? Rambut cakap limah. Mati lain. No dog. No no. Papa, adik kakak pula yang di belakang. Kakak pula. Kakak pula. Kakak pula. Apa? Aduh. Adik nak apa? Okay.
Kita tutup hari ni. Cai je nak tengok. Mama ambil video tau. Mana macam kau apa, Mak? Apa-apa je. Mango je lah. Mango saja. Ah, mango je. Mango je. Pa, tengok kakak boleh? Mama nak ambil video. Pegang-pegang papa, pegang papa.